بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dan selamat sejahtera semua بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري عقدة من لساني يفقهوا قولي Okay guys, kita teruskan lagi bab komposisi kimia dalam sel dengan subtopik yang terakhir iaitu metabolism dan enzim. Okay, untuk pelajar kata 5 tahun ni, awak tak ada perkataan istilah metabolism dan enzim tajuk awak, tajuk awak subtopik awak enzim saja. Tapi apa yang kita akan pelajari adalah benda yang sama sahaja. Okay. Kita mulakan ha, bila dah ada metabolism dengan exam, kita nak tahu dulu lah apa maksud metabolism. Perkataan metabolism ni awak selalu dengar. Metabolism maksudnya ialah semua tindak balas biokimia yang berlaku dalam sel kita. Okey Untuk pengetahuan awak, dalam badan kita ni sebenarnya dalam setiap eh, sekarang ni, Setiap masa banyak berlaku tindak balas bio kimia. Tindak balas bio kimia yang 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 confirm berlaku tengah berlaku sekarang ni ialah proses respirasi sel untuk menghasilkan tenaga dan ia melibatkan a series of uh, biochemical reactions. So semua Tindak balas biokimia kita panggil istilahnya ialah apa? Metabolism. Okey, dan metabolism boleh dibahagikan kepada dua. Iaitu katabolism dengan anabolism. Okey, istilah ini ada dalam buku teks form 4 yang uh, KSSM. Dalam buku teks form form 4 yang tahun lepas 2019 tak ada dalam buku teks istilah katabolism dan anabolism. Tetapi maksudnya penghuraian proses meta penghuraian proses metabolism ini anabolism katabolism ada dalam buku teks. Oh boleh refer buku teks eh kalau kita refer buku teks ada. Kau cuba teruskan dengan maksud. Okey, apa apa beza katabolism dengan anabolism? katabolism ini, ini katabolism adalah proses penguraian molekul kompleks. Okey sini, mana tadi molekul kompleks. Maksudnya molekul yang besar kepada molekul yang lebih ringkas. Ha. Contohnya yang kita dah belajar hari tu apa? Proses hidrolisis itu adalah katabolism. Dan proses ini membebaskan tenaga Okey, contoh Contoh cendak balas Katalah kita ada substrat Substrat A Dipecahkan kepada B campur C Dan proses ini aa, Memerlukan enzim Okey, yang kita dah belajar hari itu Contohnya Uh, katalah kita ambil uh, sukrosa eh kita the table sugar sukrosa dia punya substrate dipecahkan ah uh, kita buat proses hidrolisis dapat glukosa dan fruktosa itu dah satu proses katabolisme sebab apa sebab substrat tu molekul yang lebih besar disakarida Kemudian dapat dua monosakarida molekul yang lebih ringkas. Itu maksud katabolism. Kompleks kepada ringkas. Okey, kemudian anabolism pula sintesis molekul kompleks daripada molekul ringkas. Proses itu menyerap tenaga. Okey, contoh Ha, kita boleh ambil lah juga. Kita ambil proses paling mudah proses. Ha, katakanlah proses fotosintesis uh, oh, dah belajar kan fotosintesis perlukan apa perlukan apa eh karbon dioksida molekul yang kecil CO2 kecilkan CO2 dengan air molekul kecil juga uh, dapat apa dapat apa glucosa C 6 H 12 O 6 kan lebih besar dan juga hasil sampingannya ialah oksigen dan proses itu menyerap tenaga menyerap tenaga cahaya ini satu contoh proses anabolism molekul kecil jadi molekul yang lebih besar ha, begitu juga contoh-contoh lain contohnya aa, aa, glukosa, campur glukosa dapat maltosa. Dan sebenarnya proses-proses ini tak kira lah proses metabolisme apa semua memerlukan enzim. So faham ya maksud metabolisme dan contoh katabolisme dengan anabolisme. Eh? Okay. So bila proses-proses biokimia kita memerlukan enzim, kita tengoklah apa ni yang dimaksudkan dengan enzim. Kita dah tengok. Ha, pertama, enzim itu ialah mangkin organik. Ataupun mangkin biologi. Apa maksud mangkin? Ha, dah belajar, cikgu Rasul dah belajar kot dalam kimia. Mangkin, apa maksud mangkin? Mangkin adalah satu bahan. Bahan kimia yang mempercepatkan tindak balas. Dan dia kenapa, kenapa dia organik? Dia dihasilkan oleh benda hidup dan semua enzim adalah protein ya protein struktur protein apa struktur protein tertiary. ingat lagi tak dan dihasilkan sendiri oleh organisma hidup maksudnya macam kita kalau telah kita proses-proses um, contohnya kita menjalankan proses uh, respirasi sel memerlukan banyak enzim dan semua enzim-enzim itu di benar oleh sel kita sendiri. Nanti kita tengok bagaimana proses pembinaannya. Jenis yang dibina bergantung kepada kod. Maksudnya enzim apa yang dibina bergantung kepada kod genetik. Setiap kita dah belajar DNA, setiap sel, setiap spesies dia dapat membina protein-protein yang tertentu. Bergantung kepada kod yang ada di dalam DNA-nya. Okey ee uh, enzim bermula dengan substrat proses dia uh, apa tindak balas yang melibatkan enzimlah bermula dengan substrat bahan tindak balas kita tengok dah dan, dan berakhir oh ni ejaan salah lagi berakhir dengan produk kita dah tengok dah ya yang slide sebelum ni ada substrat ada produk okey okey penamaan enzim nama enzim eh? ini nama enzim Biasanya nama dia adalah berdasarkan substrat dan atau atau tindak balas yang dimangkinkan. Okey, biasanya dengan penambahan pada substrat yang dimangkinkan penambahan apa ni? Penambahan ni semua. Ha, A -S E S I berkaitan contohnya kan. Okey, ini apa? Laktosa ini sebagai substrat. Okey, so dia tambah mana? laktosa substrat instead of laktosa substrat dia ditukar kepada laktis tambah apa tadi ASE so ini semua kalau awak jumpa ASE di belakang tu most probably dia adalah nama enzim ini satu contoh ha ni lipid lipase hmm. okey kebanyakan ada juga yang lain-lain yang tak ada ASE contohnya apa? Ha, pepsin, renin, tripsin tak ada. Ha? Dia ada in-in di belakang tu. Ha, ini biasanya adalah protease. Kalau jumpa ni protease. Protease adalah ha, enzim yang sebab dia ASE. Enzim yang bertindak ke atas protein. Ha, contoh Pepsin renin, tripsin itu semua adalah protein. Nah, dia enzim-enzim yang lama yang dia menggunakan aa, nama lama uh, dikekalkan lah. Walaupun dia tak ada ASE tu. Okey. Sifat-sifat umum enzim. Okey, enzim bertindak pantas, maksudnya mempercepatkan tindak balas. Diperlukan dalam kuantiti yang sedikit dan boleh digunakan semula. Nanti semua ni kita akan tengok ya. Subtunan so, enzim tidak kekal, tidak berubah atau tidak mus, dimusnahkan selepas tindak balas. Tindakan enzim adalah spesifik. Kebanyakan enzim dimangkinkan, dimangkinkan oleh enzim, kebanyakan tindak balas dimangkinkan oleh enzim tidak berbalik. Awak oh, tengok, ini Semua tengok perkataan-perkataan ini. Tolong hafal dia punya ciri-cirinya berdasarkan keywordnya. Ha, berdasarkan keyword-keyword ni dia dah highlightkan ni tidak struktur enzim tidak berubah tidak musnah ni ada yang dapat dihentikan oleh perencat dan ada yang memerlukan ko-faktor perencat biasanya adalah bahan bah logam berat ko-faktor biasanya adalah vitamin dengan ion-ion contohnya sebab tu ha apa sebab tu kita uh, untuk menjaga kesihatan kita kena ambil banyak vitamin dengan ions kan minerals ha minerals fungsi untuk menjaga kesihatan sebab apa dia terlibat banyak di dalam sebagai cofactor dalam tindak balas enzim atau tindak balas biokimia dalam badan kita okey ini semua tadi kita dah tengok eh? Ya? Apa ciri-ciri sifat-sifat umum Enzim So kena hafal Tapi kena faham konsep Sebab biasanya kalau soalan tu, Soalan struktur Jawapan awak adalah berdasarkan Gambar-gambar Ataupun stimulus yang ada Di dalam soalan Kalau soalan tu soalan So call bahagian C Bahagian B ya Kertas dua bahagian B yang awak sebut esay ya. Sebenarnya bukan esay tu Jawapan kalau ditanya sifat-sifat sifat-sifat umum enzim, awak boleh jawab yang inilah. Okey. Kemudian enzim ada enzim intrasel, ada enzim ekstrasel. Enzim intrasel, okey perkataan intra tu ni katalah sel. Okey, enzim intrasel adalah okey. Enzim ni kita ni, ni ni kita ada nukleus kan dalam dia ni ada kromosom dalam kromosom ada DNA. DNA membawa mula maklumat genetik hantar pergi ribosom kan. Mesti ingat lagi tak? Proses penghasilan protein. Okey, kalau enzim intrasel, sel ini hasilkan enzim dan digunakan di dalam sel ini. Ha, untuk proses-proses biokimia dalam sel ha, Contohnya kat sini kan Kita ada katalah mitokondria kat sini kan Mitokondria proses respirasi sel Dia Berlaku dalam sel So enzim-enzim yang dihasilkan dalam sel ini Digunakan balik oleh sel ini Prosesnya Enzimnya nama enzim intrasel Enzim ekstrasel Enzim ekstrasel Perkataan ekstra ni ha? Okay, ini katakanlah sel. Allah. Oh, so. Maksudnya enzim yang dihasilkan oleh sel ah, dalam sel. Sel yang tetap hasilkan is, uh, uh, enzimnya. Okey, dihasilkan oleh sel dan oleh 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 sel tapi digunakan di luar sel. Contoh paling mudah, contoh paling mudah enzim ekstrasel ha, ah, dalam mulut kita mulut kita ada um, kelenjar yang menghasilkan air liu. Dalam air liu ada enzim amylase. So, apa yang berlaku? Okay. Ni nukleus dan nukleus ada ada DNA, ada kromosom. Dalam kromosom ada DNA. DNA membawa maklumat genetik. Lepas tu, ribosom kan ada RER semua ni ada ribozom akan menghasilkan protein ni proses-proses pros ya lepas tu keluar masuk dalam mana masuk dalam salur mulut kan di luar daripada sel itu maksudnya enzim ekstrasel enzim intrasel ekstrasel enzim enzim dihasilkan oleh sel tetapi tindakan enzim itu kalau tindakannya di dalam sel maka dia kita panggil enzim intrasel. Kalau enzimnya enzim ekstrasel dihasilkan oleh sel tindakannya di luar sel. So dalam sistem pencernaan kita contohnya dalam perut kita. Ni cikgu bagi contoh berdasarkan awak eh pelajar form 4 awak dah belajar kan sistem pencernaan masa form 1 ke form 2 masa mendengar dan hari tu. Okey. So, pergi cikgu bagi contoh, you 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 supposed to understand lah. Okay, kat perut pun sama, kan? Kat perut ada dinding perut, dinding perut terdiri daripada sel epithelium. Sel itu dia telah, ah ha, ingat balik bab uh, tiga kan? Eh sorry, ha bab dua. Ada sel-sel yang melapisi perut, yang melapisi usus kecil. Ha, dia dah modified kan menjadi sel-sel yang boleh merembeskan bahan kimia. So kat dinding perut tu sel-selnya buat apa? Ha merembeskan. So dia apa? enzyme ekstrasel Okey, ini ni cikgu ulang balik, ini gambar yang sama cikgu ambil daripada proses uh, um, DNA kan? DNA membawa maklumat genetik. Kemudian RNA pergi salin. Prosesnya trans transkripsi. Ada CC ni semua proses. Ha, dia salin. Lepas tu, tiga kod menentukan satu jenis asid amino. Tiga. Tiga susunan. Ha, RNA ini menentukan satu asid amino. So, asid-asid amino ini bergabung bentuk. Ha, ni katalah bentuk protein jenis A. Okey. Okay kefahaman ini proses penghasilannya. Okey. Ha, penghasilan enzim ekstrasel. Ini detailnya. Tadi cikgu dah jelaskan sedikit, terangkan sedikit tapi ini yang yang apa yang detailnya bagaimana proses itu berlaku. Ha, ini ni apa ni? Ini adalah nukleus. Dalam nukleus ada di DNA DNA membawa maklumat genetik ni. DNA membawa maklumat genetik ni. Oh, okey, sorry. DNA membawa maklumat genetik. Ha, lepas tu mRNA akan pergi salin. Okey. Um okey, untuk yang ini Langkah yang ini tak diterangkan Tak ada penerangan dia Penerangan dia terus kepada apa? Yang awak belajar Bab 2 Yang awak belajar Kejap ya okay. Yang awak belajar Okey, mana ribosom? Okey, ribosom. Okey, sebenarnya kan awak dah belajar ribosom ada dua jenis. Satu ribosom yang yang, apa? Attach atau melekat pada jalinan endoplasma kasar. Satu lagi ialah enza, ribosom yang free ataupun bebas di dalam sitoplasma. bebas dalam macam ini kita tak bincang lah. tapi ribosom yang Attach yang melekat pada jalinan endoplasma kasar fungsinya ialah untuk menghasilkan enzim ekstrasel. Kalau kalau yang menghasilkan enzim intrasel dia dihasilkan oleh ribosom yang free ataupun bebas di dalam sitoplasma. Ini kan membran sel, okey ini sitoplasma. Okey. Okey, DNA ni sebenarnya RNA ni dia boleh dia boleh bergerak di antara sitoplasma dengan DNA. Okey, dia dah salin, hantar pergi ke ribozom semua ni. Satu apa? Lah, so, ribozom mensintesiskan protein. Inilah. Oh sorry eh, ni yes. ejaan salah ni sintesis. Hmm, salah eja ni. Okey. ribozom menghasilkan protein. Ha, hmm, inilah proses ni translasi ni ni ni. Proses ni. Ni berlaku kat mana? Ni sini, sini sini. berlaku di dalam Ribosome So nanti ribosome ini akan menghasilkan polipeptida lah sebenarnya. Okey sikitlah ya. Kat sini satu segmen, satu asid amino, satu asid amino, satu asid amino. Ah. Asing kat sini. Okey, kemudian apa yang berlaku? Oligopetida ini akan masuk ni ni. Di dalam apa? Jalinan endoplasma kasar ni. Lumen, lumen, lumen ni masuk ruang dalam ni lah. Ini adalah membran bagi jalinan endoplasma kasar. Okey, protein, protein, ni berada dalam lumen ni. Okey, dan di ujung ni, nampak tak ujung ni ni, dia akan menggenting. Ni mana nampak menggenting bentuk macam ni menggenting menggenting ah ha, menggenting kecil kat situ kat hujung menggenting membentuk vesikel angkutan Lepas tak? vesikel angkutan so dalam ni ada apa dalam ni ada protein namanya apa vesikel angkutan nak angkut pergi mana nak angkut pergi ke jasad golgi jasad golgi buat apa Ha, Fahamkanlah tiga fungsi jasad golgi Ubah suai Bungkus angkut ha, Dia buat apa? Tadi hasil ini bentuk polipeptida Umum Di dalam jalinan ah, Sorry, jasad golgi inilah Polipeptida itu akan diubah menjadi Protein yang berfungsi Dalam kes ini, dia akan berubah menjadi enzim Katalah di... Ah, dalam kelenjalio maka dia ber, dia ubah suai menjadi apa? Emilis ilio. Ah, kalau dekat perut, ah, sel itu akan ah, sorry, ha, ah, jasa wagi akan ubah menjadi apa? Ah, pepsin ke, renin ke? Okey? Nah itu masuk ubah suai. Dah dia ubah suai, dia akan bungkus balik. Lepas tu dia akan angkut tapi angkut ini tadi angkut vesikel angkutan sekarang mengangkut juga tetapi dalam bentuk vesikel rembesan sebab apa dia vesikel rembesan nanti dia akan protein ini lah dah jadi enzim dah sat gogi, gogi dah jadikan dia enzim untuk nak rembes keluar okey kemudian tujuh tu vesikel rembesan bergerak ke membran plasma bergerak buat apa Ha, last sekali, vesikel rembesan berpadu dengan membran plasma membebaskan enzim. So, bila keluar namanya apa? Enzim ekstrasel. Jelas ya? Awak kena ingat Sequence ni. Ni cikgu modify sikit daripada buku teks form 4 tahun ni. Ha, dalam buku teks form 5, form 4 yang tahun lepas, kak, dia tak ada gambar cantik macam ni. Ha, tapi benda yang sama. Istilah semua pun sama. Tolong hafal eh, ya, ini, ini ada 8 keyword di sini ya. Sila hafal. Ha, awak dah hafal kan fungsi ribosom apa? Jadi nak endoplasma apa? Semua tu dah belajar dalam bab 3. So, itu wajib hafal. So, awak dah hafal itu, senang-senang awak nak jawab soalan ini. Untuk ini, soalan boleh tanya soalan biasanya soalan bahagian B. Jelaskan, terangkan proses penghasilan enzim amylase. Dia tak kata enzim extras eh, oh, dia kata enzim amylase. Sama juga jawapan dia. Kau dia kata enzim tripsin. Ha, awak ceritalah kat mana? Ha, sel-sel di dalam pankreas. Hmm. Ha. Dirembes masuk ke dalam mana? Ha, sebab dia masuk ke dalam Selalu kan nah, keluar keluar daripada sel. Okey. So dah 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 hasil enzim, kita tengok bagaimana enzim bertindak. Ha, tadi kita dah juga dah tengok apa ciri-ciri enzim. Spesifik boleh digunakan semula, diperlukan kuantiti yang sikit. Ah ha, balik cek balik eh kan, tadi yang um, PowerPoint tadi. Okay, mekanisme tindakan enzim. Okay, bila soalan ada perkataan mekanisme tindakan enzim, awak ingat perkataan ini. Mekanismenya ialah yang kita belajar mengikut hipotesis mangga dan kunci. Okay. So sebelum tu kita tengok bagaimana kita tengok mekanisme kita tengok isi dulu. Okey apa yang enzim buat eh berdasarkan uh, graf ini okey kalau yang merah ni ada tindak balas dengan enzim ini tindak balas tanpa enzim ini paksi y nya tenaga dalam sistem ini tindak balas awak tengok eh kalau tanpa enzim nampak tak tenaga perlu banyak tak nampak tinggi tenaganya Okey. So banyak ni banyak tinggi tenaga ni banyak tak? Ha banyaklah dia kebagi dekat atas ni. Tetapi kau dengan enzim perlukan tenaga yang kurang. Hasilnya sama. Ha, sebab itu tindak balas tindak balas dalam badan kita memerlukan enzim. Kalau tak ada enzim, tindak balasnya sangat lambat. Bila lambat takut. Ha, habis proses respirasi lambat, tenaga lambat dihasilkan. Ha, kita boleh tahulah apa nanti dia punya kesannya. Sebab tu tindak balas enzim. Tindak balas bahaya kimia dalam mana kita memerlukan enzim. Sebab dia nak mengurangkan tenaga pengaktifan. Okey? Okey. Tenaga tenaga apa? Tenaga pengaktifan tu apa? Tenaga yang diperlukan untuk memecahkan ikatan dalam molekul substrat. Oh, ha, salah lagi. Dia ni banyak betul typo-nya. Taip Saya dalam molekul substrat. So sebab apa? Substrat tu kan ada banyak ikatan. Ikatan kan sebab dia molekul. Ha, so bila kita nak um, nak pecahkan molekul ni sebenarnya kita pecahkan dia punya ikatan. Ha, itu memerlukan tenaga pengaktifan. So sekarang kita tengok bagaimana mekanisme tenaga enzim itu. Okey. Katalah kita ambil this is molecule enzyme. Okay, enzim dekat molekul enzim ni ada tapak aktif. Di mana tapak aktif ini adalah specific. Maksudnya kalau tapak aktif dia macam ni maka substrat yang boleh masuk adalah yang complement ataupun yang serasi dengan tapak aktif yang ada pada enzim. Ha, kalau macam ni boleh masuk tak? Ha, kalau macam ni. Ya, ni boleh masuk tak? Ha, ini tak boleh masuk lah. Sebab dia tak sama. Ni boleh masuk tak? Ha, ini sama nampak tak? Tapak aktifnya. So, substrat sebagai kunci, enzim sebagai mangga. Okay. Bila dia bergabung, tapak aktif dengan substrat bergabung, Membentuk apa? kompleks enzim substrat ni sila ingat ya ni nama apa kompleks enzim substrat okey tindak balas berlaku dan produk terhasil keluar ada produk so produk ni meninggalkan tapak aktif dia so dimustah tak ni ah ha, masih seperti yang asal sebab itu dia boleh digunakan semula bila dia boleh digunakan semula maka dia diperlukan dalam kuantiti yang sedikit provided that kita tak musnahkan tapak aktif ha, kalau tapak itu dah musnah contohnya ingat lagi tak uh, sub topik sebelum sebelum ni ha, boleh dimusnahkan dengan suhu kan suhu lah especially okey So, hipotesis mangga tu Dia kunci Kalau soalan tanya pasal mekanisme Tindakan enzim Inilah jawapannya Okey, tengok keywordnya ya Okey Faktor yang mempengaruhi Tindak balas enzim Okey, ada empat faktor yang mempengaruhi Tindak balas enzim Apa dia faktornya? suhu oh baru nak belajar tercicca dah belajar kan sorry sorry suhu pH kepekatan enzim kepekatan substrat kita akan tengok satu per satu bagaimana faktor-faktor ini mempengaruhi tindak balas enzim okey kita tengok yang pertama kesan suhu untuk kesan suhu ni awak kena kita ada tiga ha tiga suhu yang kita kena tahu suhu rendah suhu Optimum suhu tinggi. Okey. bagi kebanyakan sel hidup dan dan manusia lah manusia dan kebanyakan sel hidup suhu optimumnya ialah 37 darjah Celsius kan our body temperature kita body temperature. Okey. Tu suhu dia apa? So suhu 37 ini adalah suhu apa? Optimum. Di mana kenapa kita panggil suhu optimum? Sebab kadar tindak balas enzim adalah maksimum. Ha ni kadarnya paling tinggi nampak kadarnya paling tinggi. Paling cepat. Okay. Pada suhu yang rendah, ni suhu rendah ini sahaja berkosong. Kadar tindak balasnya rendah. Suhu rendah, kadar tindak balas rendah. Bila suhunya pelan-pelan meningkat, kadar tindak balasnya meningkat sehinggalah mencapai suhu optimum di mana tindak balasnya maksimum. Bila kita tingkatkan suhu, tingkat-tingkat-tingkat-tingkat, enzim akan mud mula ternyah asli eh. Bila lebih 60 darjah Celsius, enzim akan mula ternyah asli. Sebab apa? Sebab tapak aktif. Tadi ingat tak? Tapak aktifnya mus. Nah, ha, ni tapak aktif musnah kan eh. Bila misnah tapak aktif tak adalah gabungan ni. Maka tak adalah produk. Okey. So, tapak aktif enzim musnah pada suhu yang tinggi. Awak kena ingat eh keyword suhu rendah, kadar tidak balas rendah, suhu optimum kadar balas uh, maksimum, suhu tinggi kadar tidak balas uh, ataupun uh, tidak balas dia jadi menjadi a uh, tidak balas berkurangan Sehinggalah tak ada langsung tidak balas. Okey. Contohnya, ah cikgu uh, terangkan berdasarkan kehidupan seharian kita. Ah uh, dekat rumah kita ada peti sejuk kan? Kenapa kita tak makan dalam peti sejuk? Sebab kita nak bagi makanan tahan lama. Kenapa makanan kita rosak? Sebab tindakan mikroorganisma yang hidup pada uh, makanan kita lah. Kita letak dalam peti sejuk. Peti sejuk, sejuk suhu berapa? Ha, penyejuk kalau yang tempat um, uh, fridge biasa itu lebih kurang 4 darjah Celsius. Kalau dalam freezer itu negatif 20 darjah Celsius. Okey, pada suhu yang rendah, tahan lama kan? Tahan lama, kadang kita tahan lama 3-4 hari. Sebab apa? Kadar tindak balas enzim rendah. Ha. Dalam mikroorganisma yang menyebabkan makanan yang terosak itu, dia adalah benda hidup dia berlaku macam-macam proses metabolisme yang melibatkan enzim. So pada suhu yang rendah kadar metabolismanya rendah. Maka pembiakan dia pun kuranglah. Maka makanan kita tahan lebih lama. Ha, nak nak kalau tak dalam freezer negatif 20 ha, mikrogisma ni tak bertindak langsung Cuali, kecuali mikrogisma tertentu yang boleh hidup lah selalu sedikit lah ada juga mikrogisma yang boleh hidup pada suhu yang sangat rendah ni tapi sikit saja tak yang sikit yang tertentu saja ha, sebab itu makanan kita tahan lama dalam freezer sebab surin lah kadang-kadang tidak -kadang balas enzim yang ada di dalam mikrogisma itu rendah Ha, kalau tag 4 je sia tu kalau lama-lama tak seminggu dua pun rosak jugalah sebab ada sebab kadar dia tu. Dia berlaku juga tindak balas tapi kadarnya rendah. So meaning dia ada lah So kalau tak lama pun dia boleh rosak juga. Tapi letak dalam freezer negatif negatif 20. Ha, kalau daging tu letak setahun pun masih elok. Sebab mikroorganisma terus duduk diam-diam saja pada suhu yang sangat rendah. Okey. Pada suhu tinggi pula ha, Contoh paling mudah suhu tinggi Kita ambil satu protein Telur kita kan telur Awak ha, masak, masak telur Awak rebus telur Bila rebus telur tu jadi keras kan Sebab apa? Protein dalam, dalam telur tu kan ada albumin Albumin tu kan protein ha, So dia tukar dah Sebab itu dia, dia tukar dah dia punya tapak itu, dia punya protein tu dah berubah dah. Kita panggil istilahnya apa? Ternyah asli. Ha, boleh balik ke bentuk asal tak? Tak boleh dah. Yang pada suhu rendah, kalau nak rendah, bila suhu dia sampai suhu optimum balik, dia tidak boleh balik. Tapi bila sampai suhu tinggi, enzim ternyah asli. So, dia tak boleh balik ke asal. Ha, so, macam cuba aku tebak contoh telur. Telur tu dah keras, boleh pergi jadi asal balik tak? Ha, dah tak boleh. Sebab itu juga Kita kalau demam kan Suhu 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 berapa Suhu 37 Suhu Suhu, uh, suhu badan kita Meningkat Suhu 38 Dah demam kan Kalau boleh nak 38 39 40 tu sangat Suhu dah sangat, sangat tinggi Boleh apa Boleh menyebabkan Kematian Sebab Ada banyak Enzim Enzim dalam badan kita dah ternyata asli. Itulah boleh menyebabkan kematian. Sebab tu bila demam, kita kena kontrol suhu badan itu. Kita nak enzim kita sentiasa bertindak balas secara maksimum. Okey. Okay. okay. PH juga mempengaruhi kadar tindak balas enzim. Okey pH optimum tindak balas enzim paling tinggi okay, Julat normal pH 6 hingga 8 Ini enzim-enzim yang ada dalam badan kita Kita ada thousands of enzim dalam badan kita Yang dalam sel kita Enzim-enzim bertindak dalam badan sel kita adalah Dalam pH dalam julat 6 hingga 8 Julat normalnya ha, Tapi kalau kita tengok enzim-enzim extra sel Yang ada di dalam kolopepsin kat mana-mana dalam perut. Ha, ini dekat mana? Air. Air liur ada dekat dalam mulut. Ha, tripsin dekat dalam dua denam. Okey. Ha, ini enzim-enzim ha, ini dia ada ada berbeza sedikit. Dia punya pH optimum dia. Lah. pH optimum dia. Okey. Sebab dalam perut kita kan ada asid. Okey. Berasid kan perut kita. Dan enzim yang menentu adalah enzim pepsin. Di mana pepsin ini hanya dapat bertindak dalam keadaan pH-nya apa? pH-nya ha, dalam pH optimumnya apa? Ah, ha, kurang dua. pH yang berasid. Ha, apa fungsi dalam asid dalam perut kita? Ah, ha, satu untuk memusnahkan mikroorganisma. Ha, kedua, sebagai medium bagi tindak balas pepsin. Yang ketiga, menghentikan tindak balas enzim amylase. Kan dalam mulut kita ada amylase. Amylase pH optimumnya apa? 7. Kan? Sekarang cuba kau awak rasa. Ya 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 mulut awak tu rasa tak? rasa, rasa pahit ke Rasa masam ke? Ada? Ha, kalau masam tu mungkin kau tak perlu gigi lagi lah. Ha, kalau secara normalnya, dia tak rasa apa, apa kan? Sebab dalam air liur kita pH -nya optimumnya apa? pH neutral 7. So bila kita telan masuk dalam perut, perut dah berasid. Maka enzim amylase dah tak dapat bertindak sebab dah bukan pH optimum dia lagi. Okey, kalau masuk lepas tu daripada perut pergi ke dua denam. Ha, dua denam kan kalau masih ingat, ha, kita cuba sikitlah supaya awak ini cikgu lukis sikit ha, Tak lawak sikit lah, lukis. Tapi tak apa. Okey. Ini kan kita ada. Pancreas. Kemudian di sini ada. Hati ada hempedu sebab ni hempedu ada salur uh, kan jus sempurna masuk sini kan ok kan sini ada hempedu dan jus sempurna kan bersifat alkali masuk sini ha, uh, ni perut daripada perut perut berasid so sini alkali So ada berlaku proses penutrolan sini kan ha, uh, Tapi penutrolan tak dapat, dapat neutral sini Dia dapat pH optimumnya apa ha, uh, Lebih kurang antara 8 dengan 9 ini Ha, di sini apa? Ini dua denam. Di mana enzim kat sini apa? Ada lat kan? Ha, lat kan? Ipis, ada lipase Ada air. Bilis. Pankreas dengan trypsin. Ha. So, keluar sini. Kan tadi ni sini enzim. Ni sini, sini ada sel-sel kat pancreas kan? Sel-sel kat pancreas ini menghasilkan enzim extra cell ada sel yang menghasilkan lipase, ada sel yang menghasilkan amylase, ada sel yang menghasilkan tripsin. Ha, keluar melalui salur sini, masuk ke dalam doh Dalam masa yang sama. Apa ni? Sini ada pundi yang pedu. Dalam ni ada yang pedu. Pedu bersifat akan akan disalurkan dekat sini. So, di sini pH berapa? Sedikit berat. -ah kali. So, setiap enzim ni, tiga-tiga enzim ni ada pH optimum yang tertentu. Enzim-enzim lain yang bertindak dalam sel badan kita, ha, dia pH dia di antara 6 hingga 8 lah. Okay. Jelas ya. Ha, ini semua kena ingat lah ni. Ha, pelajar kata 5. Dah belajar ya. Sila hafal. Okey, perubahan pengecualian kepada berapa jenis enzim? Ah ha, ini kata julat nombor 4 hingga 8. Pengecualian kepada berapa enzim ni? Lain enzim ni yang kecuali ni. Ah ha, ada pepsin. Okey. Pepsin suhu tinggi sikit. Faham ya ni pengecualian dia. Okey, apa yang a uh, pH apa bagaimana pH tu memberi kesan? Perubahan pH mengubah cas. Buat apa? Mengubah cas pada tap, tapak aktif. Ha, boleh balik ke as fungsi asas kembali fungsi apabila pH kembali ke pH normal. Ha, katalah pH tu tiba-tiba ber, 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 berubah. Lepas tu bila normal balik, dia berdapat bertindak balik. Dia tak macam suhu. Suhu yang tinggi tadi apa? Enzim ternyah asli. Berubah musnah tak boleh tak boleh balik asal. Tetapi untuk pH ha, dia boleh kembali ke pH, sorry, boleh ke Aa, boleh ber, kembali bertindak secara normal ke pH, apabila disampai ke pH optimum. Ha, walau bagaimanapun perubahan yang terlalu ekstrim. Ha, perubahan eh, kan, salah ejaan ni perubahan yang terlalu ekstrim. Maksudnya teruk sangat mungkin pH sampai pH 1. Ha, so ada juga ketikanya boleh enzim itu boleh ternyah Asli Tapi secara umumnya Kalau perubahan dia sedikit-sedikit Dia boleh Tak ternyah asli, maksudnya dia boleh balik ke bentuk Asal bertindak ha, Dia sebab apa Dia ubah cas saja, dia tak ubah bentuk Bukan bentuknya berubah Bukan dia balik ke bentuk asal Maksudnya bila cas dia balik-balik Maksudnya perubahan pada cas balik-balik pada cas dia optimum Dia dapat bertindak balik Okey Okey, ini rajah bagaimana enzim tu asli. Ha, tadi katalah enzim molekul enzim normal ini peringkat um, suatu tertiary kan bagi protein. Normalnya namanya asli dengan suhu yang tinggi kan nampak tak pecah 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 pecah. So dia jadi benda lain dah. So boleh tak dapat tindak? Ha, dia tak dapat ber tindak. Itu maksud punya asli. Okey, ini pesan kepekatan substrat pula. Di sini juga kita bagikan kepada tiga. Okay. Yang pertama, bila kita tingkatkan kepekatan substrat, kadar tindak balas pun meningkat. Semakin tinggi PM ni, maksudnya semakin tinggi PM ni, sini apa? Ha, Keperatan substrat lah. Semakin tinggi pemboleh, bergerak-gerak, tindak-gerak tindak balas enzim. Berkadar terus. Tapi berkadar terus sebab apa? sebut perkataan terus sebab dia straight line. Tapi berhati-hati dengan perkataan berkadar terus ni. Ha, dalam biologi, jangan guna perkataan berkadar terus. Sebab perkataan terus ni ialah apabila dapat straight line sahaja. Sebab kita ada proses homeo, sasi so, sebalik, seelok-elok ni eh, dia apa? Semakin tinggi ke perkataan substrat, semakin tinggi kadar tindak balas. Okay, sebab apa? Sebab lebih banyak kompleks enzim substrat dapat terbentuk. Dan sehinggalah ia mencapai ke tahap maksimum. Mana tahap maksimum ni? Kadar tindak balas maksimum. Sebab apa? Semua tapak telah membentuk kompleks enzim substrat. Selepas pada ini, kita tingkatkan nampak tak? Kita tingkat lagi kebatasan substrat. Kadar tindak balas malas saja tak berubah duduk pada kalau sini ah dengan arbitrary ni kita buat kat pada 10 pada 10 ni je kadarnya dia tak meningkat lagi sebab apa sebab faktor lain yang menjadi faktor penghad dan faktor penghadnya apa kepekatan enzim so sebenarnya kalau kita tambah enzim lagi apa yang naik lagi jelas ya sebab enzim dah tak cukup. Okey. Kemudian, akhir sekali, kesan kepekatan enzim. Okey. Dia buat syarat bekalan substrat ada berlebihan. Berlebihan maksudnya kepekatan enzim tu kita, enzim, uh, sorry, substrat tu sentiasa ditambah lah. Okey. Sama juga tadi konsepnya. Ni kena luruskan. Semakin tinggi semakin tinggi PB semakin tinggi kepekatan enzim semakin tinggi kadar tindak balas sehingga uh, sama laju kan ya. terdapat lebih banyak enzim sehingga mencapai tahap maksimum so ada banyak terbentuknya kompleks enzim substrat Sehinggalah mencapai ke tahap maksimum kadar tindak balas maksimum semua tapak itu telah membentuk kompleks enzim substrat ni pada dua Ha, oh, kita tengok yang tiga. Tiga dia jadi malar kan? Malar tu maksudnya apa? Tetap pada 0.4 ni. Walaupun kepada enzim kita tambah. Ha, sebab apa? Substrat pula menjadi faktor penghad. So, kalau kita letak substrat yang bukan faktor penghad, maksudnya substrat sentiasa tambah. Ha, kita pula kita tak sentiasa tambah je substrat ni. Ha, dia akan naik sini lah. Ha, sekiranya kepada enzim dan satu nak balas digandakan, jumlah substrat yang tukar kepada produk per unit masa juga digandakan. Okay, eksperimen untuk pelajar Tingkatan 4 nanti bila kita dah masuk sekolah nanti kita akan buat eksperimen ini. Untuk pelajar Tingkatan 5, okey tolong eh ingat eksperimen ada dua eksperimen kesan suhu dengan kesan pH. Ini kalau soalan ini soalan kelas 3 ya. Belajar so, dekat tempat, awak aa, abaikan ya, apa cikgu cakap ni sebab awak belum belajar buat eksperimen dan aa, cikgu difahamkan fahamkan awak tak ada lagi paper 3 yang eksperimen macam pelajar 4-5 tahun ni. Ha, awak mungkin buat eksperimen secara betul-betul lah ha, Dia orang akan mereka bentuk eksperimen saja. Kalau soalan tanya, mereka bentuk satu eksperimen untuk mengkaji kesan suhu terhadap kadar tindak balas enzim. Kalau kesan suhu awak ambil, enzimnya ialah amylase lio substratnya kanji kalau kesan ph kita ambil apa kita ambil pepsin dia punya enzim albumin dia punya substrat okey boleh faham tak ni mv mv ada omv dengan imv kan rv pun sama orv dengan irv untuk soalan kertas 3 soalan nombor 2 Awak Kalau awak dapat kenal pasti MVRV dia Awak boleh senang-senang dapat full marks Untuk soalan nombor 2 Dan kalau seboleh-bolehnya RV tu awak tahu O oh, RV-nya. Bila tahu O oh, RV-nya, awak tahu apa eksperimen yang Betulnya Okay Okay ha, Ini cikgu tak mau cerita panjang lah ya Nanti kita, bila kita jumpa kita cerita panjang yang ini Tapi ini kena hafal. Kalau pH tak ada cerita lain lah Kalau pH Ada Asid, asid guna apa? HCl Neutron pakai apa? Air suling Kalau alkali guna apa? Natrium hidroksida enzimnya sorry substratnya albumin enzimnya pepsin nampak tak ni sini ini kalau kesan suhu kita guna kanji substratnya kanji enzimnya amylase suhu kita ubah ini pH kita ubah suhu kita Kekal. Ini suhu kita ke, ke, uh, ubah. pH kita kekal. Malanya. Jelas ya? Eksperimen hafal saja. Apa ORV? IRV tak ada masalah. Kadang-kadang nak balas dah ada dalam soalan dah. Okey. Dan akhir sekali. Dalam subtopik ini adalah bab ini ya komposisi kimia dalam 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 sel adalah kegunaan enzim ataupun teknologi enzim. Okey, kita tengok eh. Enzim-enzim yang digunakan. Ini pun satu soalan keluar. Okey, contohnya. Ini apa? Detergen Menggunakan apa? Amylase, lipase, protease selula sebab apa sebab biasanya deterjen mengeluarkan ke kekotoran kekotorannya biasanya daripada uh, benda hidup lah contohnya apa kekotoran uh, minyak baju-baju kita ada minyak kemudian uh, protein mungkin sel-sel kita daki-daki yang ada sel-sel tu kita nak buang apa sebab itu dalam deterjen ada enzim enzim kami untuk kanji, lipase untuk lipid, protease untuk protein. Nah, untuk tumbuh, tumbuhan lah yang ada dinding sel. Okey, dalam apa? Biodetergen Ada okey, enzim papain. Ha, nah, papa, papain. Ni ada kat mana? Kat betik melembutkan daging. Ha, dulu-dulu nenek-nenek nenek awak buat. Ha, dia, dia dia dia, dia guna daun betik untuk nak melembutkan daging. Dia kata lembut daging. Ha, dia tak tahulah ada enzim papin. Awak belajar bio kena dah tahu. Enzimnya papin. Orang dulu, -dulu pun dah tahu dah. Dia tahulah ada benda ni tapi tak tahu benda ni. Ha, awak dah belajar bio kena tahu. Okey, buat keju, buat cheese. Ha, awak makan mac and cheese. Dah siap buat apa? Ha, guna keju. Ha, untuk buat keju tu, keju daripada apa? Ha, tahu tak keju daripada apa? Keju daripada... Susu ha, Keju tu macam apa Macam belacan je lah Tapi ni susu masam Daripada susu belacan daripada udang ha. So menggunakan enzim juga So pembuatan apa lagi ha, Pembuatan ha, Apa ni Bilang perubatan Enzim percenaan Bilang perubatan Enzim guna muka aras glukosat ni Bilang perubatan lah dua-dua ni Okay, enzim laktis dan susu. Ha, setengah ada, setengah-setengah pelajar. Pelajar pula baby yang tak boleh. Dia lactose intolerant. Dia tak tolerate dengan laktos. Ha, dalam susu kan kita dah belajar ada apa? Laktosa. So, dia nak buang laktosa ini. Maksud, bukan nak buang lah. Maksudnya dia laktis. tu dia guna enzim laktis. So, pecahkan laktis kepada apa? Glukosa dan galak laktosa. So tak adalah laktos tapi sebenarnya ada glukosa dan galaktosa sebab telah dipecahkan siap-siap. Okey, kemudian enzim amylase dan amyloglucosidase untuk bukan kepada gula dalam pembuatan sirap. Ha, contohnya maple sirap ke ha, sirap yang awak buat ha, apa pemanisan lah ya. Ha. Okey. Menggunakan enzim. Enzim pectinase Dan selulase Dalam penghasilan Jus Ha, Sebab nak buat jus Katalah jus uh, uh, Buah orange kan Kan dia ada Sek-sek tu Lepas tu nak pecahkan kan Sebab dia daripada dinding sel Saya tunggu kan dinding sel Nak pecahkan dinding sel Guna apa Cellulase Haa Kemudian enzim apa lagi Protease Dalam Haa ni protes menghasilkan kulit ikan. Semua ni dalam industri lah. mengeluarkan bulu daripada kulit hawa untuk produk kulit. So ini kegunaan enzim. Technology enzim. Okay. Ini juga kena hafal. So, sebenarnya banyak lagi lah contoh-contoh lain. Tapi ini setakat ini yang apa perlu awak tahu. Sebab semua ni ada di dalam buku teks awak. Awak boleh google untuk tahu lagi yang untuk sebagai pengetahuan. Tapi yang ada dalam kutek wajib ingat sebab boleh keluar di dalam soalan peperiksaan. Okey, sekarang kita tengok beberapa contoh soalan objektif ya, objektif saja. Untuk kertas 2, cikgu tak bagi contoh lah sebab kertas 2 kita nak buat kalau nak bagi contoh kena ada teknik menjawab pula lah. Kita akan buat dalam, dalam teknik menjawab. Okey, soalan 1. Okey, soalan 1 kita tengok ya. Uh, okay, Rajah menunjukkan Tidakkan enzim laktis Ada nah, saya kat enzim laktis uh, Mana, mana enzim So, P ni Enzim lah kan, sebab apa P ni enzim Katalah dia tak beritahu P ni, dia tak kata dia mana satu enzim P ke yang ini yang enzim P ni enzim sebab Ha, awak tengok kat ujung ni. Sebab dia tidak berubah di akhir dia balas. Ha, yang ini substrat sebab dia telah berubah menjadi produk. So, P, enzim, lactase So, dia hasilkan apa? Dua ni. Ha, glukosa dan galaktosa. Macam mana, macam mana awak tahu? Dah belajar dan dah ingat. Ha, ini soalan ni peringkat pengetahuan saja. Kalau baca, hafal, ha, boleh jawab. Kalau tak boleh jawab, kalau tak hafal ha, Itu yang mula nak hentam dia tu So tolong hafal Okey, enzim mana yang yang dipadankan betul dengan fungsinya. Ini bukan hafal, tapi kalau tak hafal pun sebenarnya boleh jugalah fikir-fikir. Dengan pengetahuan balaji yang ada. Protease enzim yang meng uh, hidrolisiskan protein kan. Okey, so bulu, bulu protein tak? Ha, Hair, hair, hair adalah daripada pertengahan So, ah, okay, mungkin betul Betul Eh, semua sayuran? Apa pula? Sayur-sayuran tumbuh-tumbuhan oh, tumbuh-tumbuhan dia punya yang keras tu apa? Selulis kan? Ha, dah, ini confirm salah Lipase penghasilan yogurt Yogurt daripada apa? Yogurt daripada susu Susu apa? Susu Laktus Kan? So, lipase ke? Ha bukan laktos adalah ni lipase lipid kan ha ini ha laktosa karbohidrat so betul tak salah cellulase menukarkan kanji kepada glukosa kan cellulase dia pecahkan apa dinding sel kan so salah kanji apa dia kanji guna apa kepada glukos mal amilase kemudian maltose ha so jawapan dia apa Okay. okay. Jelas? Okay. So, I'm lah. Ha, ni ini soalan pasal menunjukkan hubungan antara kadar tindak balas enzim dengan kepekatan substrat. Ha, ini dia terita-terita kan. Kepekatan substrat, kadar tindak balas enzim, PMPB. So, semakin tinggi kepekatan substrat, semakin tinggi kadar tindak balas. Bertambah, bertambah. Bertambah, ni bertambah. ni berkurangan-berkurangan. salah lah kan. Uh, tapi yang mana satu? Ha uh, ini dia jadi malah pada satu tak kat tu malar kan. Ini dia menurun. Pasal kita masuk surat lagi turun pula. So tak logik. So jawapan dia C. Ha uh, kalau awak tahu terus sajalah jawab yang C. Ha uh, kalau tak tahu boleh fikirkan berdasarkan soalan. Enzim uh, okey, ini industri kulit juga soalan. Mana kau melembutkan kulit? Ha uh, juga Okey, sebab apa? Ha, dia berdasarkan apa? Kan otot-otot semua tu daging kulit kan so protis. Haiwan mana ada amylase ah, sorry, haiwan mana ada kanji kan? Ha. Okey, maksudnya kena ingat Ah, ha, kertas dua kita tak bincanglah. Okey, maka habislah bab ini. So pelajar tekanan lima Sila siapkan modul awak Semua bab ni Okey Semua bab ini Sila siapkan Bahagian A soalan objektif Soalan struktur dan juga Soalan yang awak sebut Essay tu eh dia bukan sebenarnya Essay tu dan juga Kertas tiga kalau ada juga boleh Google. Kan ramai orang share macam-macam. Rajin ke tidak, banyak soalan nak internet. Rajin tu tidak saja nak buat. Okey. Setakat itu dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.